Okey tuan, assalamualaikum tuan, tuan-tuan dan puan-puan semua. Okey, ni duit koin pertama yang kita nak buat. Tengok. Andai kata dia kalau tak uri, tak apa, tuan tak payah bagi harga. Andai kata kalau dia uri, tuan boleh buat bagi harga. Pasal saya tak nak ada masalah, saya tak nak ada kata menipu, ada unsur-unsur penipuan, saya tak nak. Kerana pasal saya sini tak ada ilmu tentang ni, jadi saya terpaksa minta tuan-tuan dan puan-puan bantu untuk dapatkan maklumat ni, adakah dia ori ataupun fake. Ok, sini ada tanda dekat EU dia. Okey tuan-tuan dan puan-puan, sila lihat sendiri. Kalau dia fake, tuan-tuan dan puan-puan cakap lah dia fake. Okey. Kita buka timbang . $18.43. Okey. Sekali lagi. Okay.